53 tahun. 51. 46 tahun. 63 tahun. 今年 56. 58. 57歲這樣. He booked a flight ticket from JB to Subang just to give me that, you know, that feeling of flying in the air. Waktu masa saya lagi kecil, bapa saya bawa pergi makan KFC. Pada masa darjah 3, itu masa saya punya result memang teruk. Mak pun rotan saya, dia pun tak nak tolong sign report kad saya. Pada keesokan hari, apabila saya buka report meajam, bapa sudah curi-curi tolong saya sign. Dulu masa saya kecil-kecil, ayah saya selalu bawa petang-petang jalan, pergi minum kat kedai kawan dia. Bapa bawa lori, so dia akan bawa kita jalan-jalan sekali. My favorite moment every day with my dad is dia suka tanya saya nak sarapan apa. Banyaklah, saya selalu bawa saya jalan. Dia suka saya bawa anak-anak pergi berjalan. Itu yang paling saya suka. Saya WhatsApp lah. Kalau face to face, Not sure. Masa kecil saya tak tahu lah, tapi lepas tu saya rasa tak pernah pun. Sebelum dia meninggal, masa ke hospital. Sebab abah pun dah lama tak ada. Mungkin dalam 7 tahun lepas. Waktu dia sakit lah. Sebelum dia meninggal tahun 2015, Ogos. Apa, எனக்கு உங்கள ரொம்ப பிடிக்கும். உங்க கூட சண்டை போடாம இருந்த டேஸே இல்ல. நம்ம கூட ரிலேஷன்ஷிப் அப்படிதான். We fight, but நமக்குள்ள உள்ள அந்த ரிலேஷன்ஷிப் இட்ஸ் And thank you dekat Abah sebab selalu ada time Eno susah senang, time Eno down. And thank you Abah jaga Eno daripada kecil sampai besar. Walaupun Abah sekarang tinggal seorang, tapi Abah still strong jaga anak Abah. Thank you Abah, I love you. Alang tahu Alang anak yang paling nakal sekali, tapi Alang ada Abah yang paling sabar sekali. Alang sayang Abah. Kalau boleh pun sampai sekarang nak cakap hari-hari I sayang I punya ayah. And then I nak say sorry sebab I bukan jadi anak yang baik untuk dia. And then I tak dapat lagi banggakan dia. Terima kasih jaga membesarkan saya selama ni. Abah, mama mama yo, kita datang jaga saja lah. Kita akan hidup dengan bahagia. Abah, Father's Day bahagia. Terima kasih. Abah, Father's Day bahagia. Abah, selamat hari bapa. I love you. 父亲节快乐，我爱你。 爸， 啊， 父亲节快乐。 Selamat hari ayah untuk abah. I love you, Papa. Happy Father's Day. 爸爸祝你父亲节快乐。 爸， 父亲节快乐，我爱你。 Selamat hari bapa. Happy Father's Day. Selamat hari bapa kepada ayah saya. Tak kira di mana jua korang berada, korang ayah terbaik.